TV KPM. Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syukran jazilan kepada al musyahidin khususan li tullab wal muallimin wa syukran aidan li ida'atil DD TV. Wa ahlan wa sahlan wa marhaban bikum ila barnamish Tariq ila Najah SPM 20 Wahid wa 20. Alright, al-yawm sanata'allamu al-madda manahij al-ulum al-islami. Hari ini kita nak belajar subjek manahij al ulum al islami tapi sebelum kita nak start kelas pastikan anda mengekalkan penjarakan fizikal cakap dengan orang jangan dekat-dekat sangat tau dan pakai pelitup muka dan pastikan kita pakai cecair pembasmi kuman sebelum kita buat apa sahaja pekerjaan baik pada murid-murid sekalian anda mesti nak tahu kan dengan siapa kita akan belajar pada hari ini jom kita saksikan profil guru kita Alhamdulillah, marhaba. Indana fi studio Ustazah Mumtazah wahia Ustazah Siti Zubaidah. Kaifa haluki ustazah? Alhamdulillah, nabi khair. Alhamdulillah. Wa kaifa anta? Alhamdulillah, nabi khair ايضا. Uh, Hari ini kita nak belajar al-madah al-manahij al-ulum al-islami. Hari ini kita nak belajar subjek manahij al-ulum al-islami. Nah. Kita bersama dengan Ustazah Siti Zubaidah. Tapi sebelum kita mula ustazah, yeah. okay. kita buat SOP terlebih dahulu Jemput ustazah untuk mengenakan cecair pembasmi kuman. Alright. Okey, ustazah dah kena saya pula. Okey, bila kita dah pakai cecair ni, ustazah barulah kita boleh buka face mask kita. Baik. Tapi jangan buang merata-rata, pastikan kita letakkan dalam bekas yang kita bawa ataupun kita boleh simpan dalam poket kita. Alright. Baik, ustazah. Oh, yeah. Saya tengok dekat depan ni ada sebuah kitab. Ya, yeah, uh, betul. Okey, ustazah boleh cerita sikit tak? Ini kitab apa ni, ustazah? Baik mm -hmm. ini adalah kitab Al-Ulum alulum islamiyah mm -hmm. bagi uh, tingkatan empat. Lisanatir Robi'ah. Mm -hmm. Biar kita lihat kepada uh, buku ini hanya nipis sahaja bukunya yang kita akan pelajari lah Aha. yang kita akan pelajari. Jadi uh, subjek ini diambil oleh pelajar aliran dini agama mm -hmm. di sekolah agama bantuan kerajaan yang mengikuti kurikulum uh, bersepadu dini. Okey ustazah, uh, manhaj al-ulum al-islami ni sebenarnya kita belajar tentang apa ya ustazah? Sekejap lagi kita akan belajar? Ya. Yeah, Okey, <laughs> jadi kalau nak tahu anda kena teruskan bersama dengan kita dalam Didik TV uh, KPM selepas ini Road to Success SPM 2021. Baik itu pandangan ustazah tentang subjek ini dan kita nak lihat juga pandangan murid-murid di luar sana berkaitan dengan subjek kita pada hari ini. Manahij al-ulum al-islami. Jom kita saksikan. Didik TV KPM Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah Darastu madah al-lughatul arabiyah al-mukhtalifah Walakin hadith madah Ay al-ulum al-islamiyah Masruran jiddan Dimana? Lianahu hadith madah Yahtamu bil-akli Iktimaman kabira Oleh itu saya nak ajak kepada semua pelajar SPM uh, bagi tahun 2021 insyaAllah itu semua boleh berjaya jika anda fahami dan isi kandungan yang terdapat dalam buku Manahi Al-Ulum Islam Saya suka dengan subjek ini kerana subjek ini sangat menarik untuk dipelajari dan mudah untuk difahami. Saya doakan calon-calon SPM 2001 mendapat keputusan yang cemerlang dalam SPM. InsyaAllah. Amin. Um. Subjek Manahi ini merupakan subjek yang luar biasa dan menarik untuk kita pelajari. Apa yang saya suka dengan subjek Manahi ini, kita dapat mempelajari ilmu agama di samping kita dapat mendalami ilmu pemikiran yang mana kita tidak pernah terlintas di terlintas di fikiran dan terfikir tentang perkara-perkara itu perkara tersebut. Harapan saya semoga pelajar SPM 2021 dapat berjaya dengan cemerlang. Taufik Wan Najah. Didik TV, KPM. Okey itu pandangan murid-murid tentang subjek kita pada hari hari ini manah al ulum al islami hal huwa sahla au sa'bah ya ustazah adakah ia senang ataupun susah ustazah hazil madah sahlah jiddan insyaallah Liana, kerana kerana subjek ini diambil oleh uh -huh. pelajar aliran dini agama yang ini pelajar ini terpilihlah uh -huh. jadi bukan semua pelajar uh, yang mengambil subjek ini. Ha, oh, okay. maknanya pelajar ha. yang terpilih yeah, saja dapat yeah, mengambil subjek ini yeah, kan? Ha, maknanya yang ambil ha, subjek ini mesti pandai-pandai kan Ustazah? Ha, InsyaAllah. Okey, <laughs> jadi kita akan bersama lagi dengan murid-murid kita right. ha, dalam talian Google Meet. Tapi sebelum tu Ustazah, kita nak bagi Ustazah bertenang dulu. Okay. <laughs> okay. Kita berehat dahulu, kita kembali selepas ini. Tariq Ilan Najah, SPM, Ishrin Wahid Iwa Ishrin. Kembali selepas ini. TV KPM Didik TV KPM Ahla wa sahlan min jadid ila bernama historik ila najah SPM Ishrin Wahid wa Ishrin Al-Yum sana maddah al-madahij al-ulum al-islami Ma'ana al, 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 al -islami. Ma liyum, Ustazah Mumtazah uh, Ustazah Siti Az-Zubaidah Uthman uh, Min uh, SMA Bandar Baru Salak Tinggi Sepang Selanjur Okey Ustazah ha, ya. ah, Bukan saya seorang saja hari ini akan bersama dengan Ustazah Ada lagi murid-murid yang akan bersama dengan kita pada hari ini Jom kita kenalkan murid-murid kita pada hari ini okey ustazah kita nak kenal yang mana dulu ni ustazah silakan okey kita mula dengan ashwa aha tafadhal Tafadhali ashwa. ashwa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh assalam warahmatullahi Dan salam sejahtera hmm uh -huh. ya ismi ashwa binti zul hazmi okey dan nah, seterusnya ustazah siapa uh, lagi nazif hmm uh -huh. nazif tafadhal nazif Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Salam warahmatullahi wabarakatuh. Ismi Muhammad Nazif Daniel bin Muhammad Nazri. Mm -hmm. Baik. Ba'din, Syabil. Tak Syabil. Okey, silakan Syabil. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan selamat sejahtera. Salam warahmatullahi mm -hmm. wabarakatuh. Ismi Syabil Razi. Baik. Ba'din Putri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya Puteri Emilia binti Abdullah. Mm -hmm. Baik, Mak Din Dayang. Dayang Kuzeti. Okey. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ismi Dayang Kuzeti Akhtar binti Awang Yusin. Baik, wa'akhiran oh, okay. Safin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ismi Muhammad Safin Yusani. Okey terima kasih ahlan wa sahlan selamat datang ke kelas kita dalam pengajian manhaj al-ulum al-islami. Okey halantu musta'idun ayyhatulalam adakah anda dah bersedia are you ready? Ha, hmm. ha, Oh, Sudah. <laughs> nampak semangat mereka tu kan Ustazah yeah, kan? Baik, tanpa lengahkan masa lagi Ustazah. Okay. Dipersilakan kepada Ustazah untuk memulakan kelas pengajian kita pada hari ini. Manahis Al-Ulum Al-Islami. Silakan Ustazah. Baik. Syukran Jazilan. Baik. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi syrahli sadri wa yasirli amri wa hlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Baik, al-yaum sanadrusu an mawad atau al-madah al-manahijul ulum al-islamiyah dan kod subjeknya adalah 5404. Jadi murid-murid hmm. kena ingat kod subjek kita adalah 5404. Dan hari ini kita akan mempelajari ilmu mantik, ini bab satu bagi silibus dekatan empat, insyaAllah. Baik, sebelum itu, sebelum kita masuk pada bab satu, Qabla drusu? Haya nata arafuan kawaid atau kaeda khasa ataupun kita panggil dia format instrumen bagi subjek manahis al-ulum al-islami Baik jenis instrumen. Kullu tulab ya jibu alaikum ayat tubuh al ijabah fi waraqatul ijabah. Okey mesti tulis dalam buku jawapan sebab kalau kita tulis dalam buku soalan kertas soalan itu akan diambil, akan dikutip. Bila dikutip Jawapan uh, tak adalah. Rugi lah. Uh, Rugi lah kat situ. Sebahagian murid, bahagian A dia pergi tulis dekat buku soalan. Uh -huh. Bahagian B dia pergi tulis dekat buku jawapan. Uh -huh. ha, jadi uh, tak perlu tak boleh macam tu. Jadi kena tulis kulukum fi uh, warakatul ijabah. Mm -hmm. Okey. Jenis item, objektif berbagai bentuk dan ada juga subjektif, soalan subjektif, respon terhad dan juga respon terbuka. Bilangan soalan dia pula terbahagi kepada dua bahagian iaitu objektif berbagai bentuk Mengandungi 20 soalan. Satu soalan satu maka sahaja. Jawab semua soalan. Ajib kullu asilah. Summa -huh. kismu ba. Soalan subjektif. Arba'ah uh asilah -huh. faqad. 80 maka. Samanu nadarajah. Jawab semua soalan. Untuk bahagian ba ini... ...ada empat soalan besar. Jadi soalan pertama adalah... Uh, ...ilmu mantik terkata 4. Soalan kedua adalah... ...ilmu mantik terkata lima... Soalan soalan ketiga adalah ilmu usul fik takat 4 dan soalan yang akhir sekali adalah ilmu usul fik takat 5. Masa yang diberikan hanya 2 jam 15 minit sahaja. Lamalah tu. Uh -huh. Okey, lama insya-Allah boleh jawab semua. Cukup keza? Eh? Cukup insya-Allah. Oh, Okey. Okey. And uh, as-surah. Saya ada gambar. Okey. Jadi di fira'yukum ya tulabi. labi. Apa yang ada di fikiran awak berkaitan dengan gambar tersebut. Oh. Manturit siapa tak. nak jawab? Sebelum murid-murid jawab, okay. saya nak jawab dululah. Okey, tak fada. Ah, agak-agak dia tertelan emas agaknya usarnya. Tertelan emas aa, sebab ni otaknya. Kepala jadi emas. <laughs> Okey, okay, tak. Okey, ah, ada siapa-siapa siapa nak jawab? Syabil? Mm -hmm. Syabil ada yang nak jawab? Okey. Ataupun pelajar lain? Okey, tak kalau kat sini kita boleh nampak dia nak tunjukkan pasal pemikiran Ustazah. Ya, pemikiran. Yakni sahih, asan tashabil, muktas, mm -hmm. okey. Jadi ini adalah uh, berkaitan dengan al-aqlu, okey, mm -hmm. kepal on fikilah uh, yang berkaitan dengan uh, otak kita ataupun akal kita sentiasa berfikilah. Hmm. Apa okay. kaitan Ustazah pemikiran ini dengan subjek kita Ustazah? Okey, uh -huh. okay, kita tengok selepas ini. Okey. Okey. Okey, sebelum kita tengok dulu tajuk sajuk uh, pertama itu, kita tengok dulu apa dia pembahagian ilmu manhaj ulum Islamiah ini. Dia uh -huh. ada uh, dua kolom, yang ini dua bahagian. Kismul awal yang ini ilmu mantik, wa kismu ilmu usul fiq. Kismu sani, ilmu usul fiq. Uh -huh. Okey. Untuk kismul awal, li kismul awal ini ilmu mantik, you, uh, hanya terdapat lima bab sahaja. Awalan ilmu mantik, yang ini hanya berkenalan saja berkaitan ilmu mantik. Kemudian Adilalah Ad dan juga Al-Alfaz. Kemudian ada Kuliatul Khams. Wa akhiran at-ta'rif. Mm -hmm. okay, ada at-ta'rif lah. Ini, ini secara umum sahaja. Kita tengok kepada pembahagian yang kedua, yakni ilmu usul fiqh hanya ada tiga tajuk sahaja. Salah oh. sama wadik faqad. Okay, awalan, ilmu usul fiqh. Sanian, al Hukm syar'i wa aksamuhu kita akan belajar hukum syarak ni wajib sunat haram harus dan sebagainya lah dan wa akhiran masadirul asasiyah litasyriq masadir asasiyah ni macam mana sumber mm -hmm. dari mana datangnya ataupun sumber apa yang digunakan untuk meletakkan satu-satu hukum tersebut yeah. adakah bersandarkan kepada al-Quran sahaja ataupun hanya berdasarkan kepada sunnah sahaja yeah. jadi untuk bab ini dia, pelajar akan belajarlah berkaitan mm. dengan masadirul asasiyah litasyriq Okey. Baik. ad awal. Hayya nadrus. Hari ini kita nak belajar tentang Ilmul ilmu mantik. mantik ha, ha ilmu biasa mantik. dengar matematik. Hari yeah. ini mantik Ya. Yeah. <laughs> ilmu mantik ni lebih kepada ilmu akal. Oh. Ya, yeah, ilmu akal. yang akal tu Ya, yeah, itu yang kaitan dengan gambar tadi yang pertama. <laughs> Okey. Okey. Okay, ini adalah matlamat dia lah. Hadaf dia pertama mesti kita nak tahu apa dia kedudukan ilmu mantik ini dalam Islam. Mm -hmm. Adakah Islam mengambil berat? ataupun dekat Islam tidak mengambil berat nanti kita akan belajar. Yang kedua, mesti bila nak belajar satu-satu topik tu mesti kita tahu takrif bagi subjek tersebutlah ilmu mantik tersebut. Apa dia maudu'. Maudu' ini bukan tajuk tapi maudu' ini adalah perbahasan. Oh. Apa yang dibahaskan dalam ilmu mantik ini? Dan wa akhiran wa dan kepentingan mempelajari ilmu mm -hmm. mantik. Wa salisan bayan nas'ah ilmu mantik. Perkembangan ilmu mantik ada sejarah dia juga. Wa rabi'an Nubzah, kita berkenalan dengan tokoh-tokoh ilmu mantik. Okey. Antaranya Arustu, Farabi, Ibn Sina, wa Imam Al-Ghazali. Okey. Okey. Kemudian kita nak tahu juga ada tak ikhtilaf ulama Aha. dalam perbahasan ilmu mantik ini, mempelajari ilmu mantik. Okey, akan ada nantilah kita akan saya akan terangkan. Dan akhir sekali Taudih ahmiyatu ilmu mantik fi hayatil yaumiyah. Jadi kita akan tahu apa dia kepentingan ilmu mantik ini dalam, dalam kehidupan, seharian, seharian kita. kita. dan kita boleh praktikkan dalam mm -hmm. kehidupan seharian kita supaya kita menggunakan akal yang bijak untuk berfikir. Mm -hmm. Okey. Betul Ustazah. Okey. Maknanya pentingnya kita mempelajari ilmu mantik ini yeah, untuk kita berfikir. Betul. Aa, untuk tentang untuk berfikir. apa yang kita lalui sehari-hari Ustazah. Okey. Okay. Alright. Okey, insya-Allah. Al-yawm, al-an, -al, kita tengok ...nanzur ila makanatil akli fil islam apa dia kedudukan ilmu akal ni dalam islam okey laqad ihtammal islam bil akli ihtimaman kabiran. sangat-sangat mengambil sangat-sangat mengambil berat okey kama qala allah ta'ala fil qur'anil karim fi suratil baqarah a'udzubillahi minasyaitonir rajim kadhalika yubayinu wallahu lakum ayatihi la'allakum ta'qilun jadi allah menggunakan uslub sigah fi'liyah ini Allah menggunakan sirah uh, taqilun fa'il mm -hmm. ya fa'il mm -hmm. menunjukkan apa ihtimamihi bil amaliyatil aqliyah. Akal kita ni sentiasa bekerja, sentiasa memproses. Mm -hmm. Okey, sentiasa memproses. Kemudian yang kedua ja'al al Islam al mana tu taklif. Disebabkan kita mempunyai akal yang sihat, jadi kita diberi tanggungjawab pula. Untuk apa? untuk contohnya untuk mendirikan solat, untuk berpuasa dan ya. sebagainya. Dan akhir sekali fala yatawajjahul khitabu syarai illa lil uqala'i minal bashar. Tanggungjawab itu hanya diberikan kepada orang yang mempunyai akal yang sihat sahaja. Mm -hmm. okay, kalau dia gila, boleh tak kita bagi dia tanggungjawab? Ha, tak boleh, Ustaz. Tak boleh. Sebab Jadi, dia tak dia... boleh berfikir. Ya, ha, okay. betul. Ta. <laughs> Aiman. Okay. Ahsan tak, Aiman. Okey. Okay. Ini kita tengok kepada hadis pula. Hadis okay. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya'an Aisyah radhiyallahu anha anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala rufi al qalamu an salasati mm -hmm. yani awalan anin naim orang yang tidur oh. sehingga dia sedar ada tak pernah tak nampak orang yang tidur tapi dia bercakap Oh ada Zah. Ya macam mana ha, tu? Orang dia, yang apa dia tu? Dia mengigau. Ya betul. Orang yang mengigau ni dia sedar ke tak sedar? Tak sedak ustazah. Tak sedar. Tapi hmm. kalau contohnya dia mengigau tapi dia marah orang. Boleh ha. tak kita kata dia salah? Hmm, kalau dia marah kat isteri tu nanti isteri marah kat dia balik tu Okey. Okey. Betul lah tu. Tapi sebabnya dia mengigau lah. Kadang-kadang kita akan layan orang mengigau tu kan. Ha, seronok orang yang sedar ni dia akan layan <laughs> orang yang mengigau tu Tapi kan. Tapi biasa susah kalau orang mengigau ni dia buat live. <laughs> Okey Zah. Okey. Seterusnya so, asghir hatta yakbura sehinggalah kanak-kanak ni yang ni yang yang belum memayis. Sehinggalah dia sehingga dah dia, dia, dewasa. Okey. Kanak-kanak yang mumayis ni, kalau kanak-kanak sebelum mumayis, tu, so dia tak boleh nak bezakan baik mm -hmm. atau buruk. Betul? Okay? Akhir sekali, wa akhiran al-majnun hatta yu'qalu. Sehinggalah dia berakal. sihat berakal. Mm -hmm. okay, itulah antara tiga golongan yang kesalahannya tidak diambil kira. Mm -hmm. okay. Baik, Baik, Fahim Tum. Ya tu okay. Mm -hmm. Tapi uh, ada juga uh, di kalangan mereka ni yang... Tidur sudah sudah dah berbuka dah. Tidur sudah sudah dah buka asyik asyik tidur sahajalah <laughs> tidur, tu. Sahaja, Okey. Okey kita terus uh -huh. lagi tu dah. Okey. Baik. Setelah kita tahu apa dia uh, makan atau ilmu akli kita tengok juga kepada tarif ilmu mantik wa mawdu'ihi wa ahammiyatihi. Okey. Tarif ilmu mantik dia adalah qaidah atau qawadin tu'samu mura'atiha az-zihni anil khata' fit tafkir ini memang satu panduan untuk memandu akal fikiran kita uh -huh. supaya kita tidak terpesong daripada uh, tersalah fikir. Ya. Okay, itu memang ta'rif dia saja sudah jelas. Uh -huh. Okey sudah jelas jadi sepatutnya kita menggunakan akal lah menggunakan al-aqlu sebelum kita berfikir uh, bercakap okay, melakukan uh -huh. perbuatan. Mauzu' mauzu'i al ma'lumatut tasawuriyah wat tasdiqiyah hanya dua itu sahaja tasawur dengan tasdik sahaja mm -hmm. jadi murid bila ditanya maudu' ma maudu' ilmu al mantik dia akan jawab at tasawuriyah ma'lumatut tasawuriyah wat tasdiqiyah fakat ni gambaran ya allah okay. ya betul oh. tasawuriyah gambaran sahaja okay. masalan ...kalimah hmm, al-wardatu. Uh -huh. Dalam gambaran kepala kita, dalam akal kita dah terfikir. Itu adalah bunga ros. Betul, oh. betul tak? Wardah. Kalau kita kata al-wardah. Uh -huh. Ataupun al-madrasah. Okay. Okay. Terus terlintas dalam fikiran kita, al-madrasah adalah sekolah. Hmm, begitu. Okay. Tapi takkan ada orang yang men nak menafikan ataupun mem membetulkan... ...sekolah hmm. betul ke besar ke kecil. Tak ada. Sebab hmm. hanya satu kalimah sahaja untuk tasawur. Manakala untuk tasdik, dia adalah jumlah mufidah. Okay. Masalah, tadi tasawur adalah madrasah. Mm -hmm. Untuk tasdik, al-madrasah itu jamilatun. Okay. Mm -hmm. Al-madrasah itu jamilatun. Aha. Bila al-madrasah jamilah, ada tak orang nak petikai? Ada. Ya, betul. Uh, belum Akan tentu. ada orang. Ya, belum tentu sekolah itu cantik. Okay. Kan? Nah, jadi, ma maudu dia kat sini, daripada seseorang itu majhul, yang ini tidak tahu, sehinggalah dia makruf. Oh, ma lah. Tasdik ni maknanya ada orang nak membenarkannya itu. Dia, betul. Aa, tapi Dan tengok juga tadi dia dalam video ha. tadi sekolah Ustazah cantiklah. Okey <laughs> Ustazah, <laughs> okay. seterusnya. <Zaza, Okay>. Wa <laughs> ahamiyatu yakni kita tengok ahamiah ni pun dah lebih kurang dengan takrif okay. yakni ahamiyatu ismatu zihni anil khata fit tafkir jadi hmm. memang matlamat dia ataupun kepentingannya untuk kita berfikir ataupun memandu daripada tersalah fikir hmm. sebelum melakukan sesuatu perbuatan. Oh, ada juga orang tersalah fikir ni Ustazah yeah, eh. Ya, dia buat terus tak fikir pun ada. Oh, hmm. buat terus tak fikir yeah, pun ada. Ya, ada. Alamak, kalau ha. bawa kereta kemudian tak fikir terus tu nak ke mana Anak tu? Nak ah, ke mana hal tujuan tu sampai ke jumpa lah. Okey inilah dia antaranya ilmu mantik ini terbahagi kepada dua yakni tasawur dengan tasdik. Tastik. Tadi kalau tasawur lebih kepada ada kalimahnya hanya satu sahaja mufrad. Okey. Ma wardatun madrasatun mm albayt. Okey. Okay. Kemudian untuk tasdik syarahan ataupun perbahasan dia lebih panjang. Okey. Madrasatun ah, jamilatun albaytu kabirun. Mm ha, macam tu. Tak faham tu ya tulabi? Aha, kita ha. dia bagi contoh sikit ke ha, ah, boleh contoh juga kita minta dia bagi contoh. Hmm. Tak tafadhal daya, tafadhali ya dayang. Aha. Uh, uridu uh, al-mithal ukhra lit-tasawwur. Okey, cuba silakan. Ha, ataupun ada kemurid murid-murid lain nak ataupun cuba? Ataupun ada murid-murid lain, ya. Yeah. Ha, cuba angkat tangan. Atul, ha. la. Atul labu. Ya, la. yeah, ha. betul. Dia umum, Sahai. Tak susah, kan? Umum, seorang sahaja. Okey, ha. dan yang kedua, Tasdir. Okey, Tasdir. menturi. Ada tak lagi yang lain yang boleh jawab? Ataupun yang la. nak cerita? Okey, ha. Atul labu mustahidin. Atul labu mujtahiduna sebab atulab ramai dia ramai ya mujtahiduna Aa. ahsanti la baasa dayang okey untuk mana. Ya, jawapannya betul berapa markah nak bagi tu kita bagi dia um, nampaknya lima lah hari ni petang-petang kita bagi <laughs> <laughs> okey saza okay. boleh kita terus lagi saza okey boleh mm -hmm. okey okey kita dah tahu tadi uh, takrif ilmu mantik al-an nas'ah ilmu mantik yakni tarikh Tarikh bagaimana perkembangan ilmu mantik tersebut? Adakah dia baru bermula sekarang ataupun sejak berkurun zaman dahulu sebelum Masihi dan sebagainya? Baik. So, ilmu mantik nal ulum al qadimah, nal ulum al qadimah alat yang tadu tarikh Huhu muzuk ma qabla al milad, ya oh. ma milad berkuruni hatta yaumina haza sehingga hari ini. Ilmu mantik ini dipelajari ataupun di gunakanlah dah lamalah sebenarnya ya dah lama sejak mm -hmm. berkurun-kurun sebelum masihi nanti kita akan tengok satu persatu ada berapa zaman nasyah ilmu mantik ini okey seterusnya okey seterusnya Okay, okay. nasyah ilmu mantik mm, Nasy'ah itu ni maknanya perkembangan, perkembangan daripada awal sehingga ke sekarang sekarang betul okey oh. dia start dengan okay nabda fi asri yunani mm -hmm summa fi asril islami summa wa akhiran asril hadis fi okay. asrul hadis okey mula hadis dengan asrul kita lah kan ya sekarang betul Haa. asrul yunani mula ba'din asrul Saudi islam wa ba'din fi asril hadis okey untuk bahagian ini uridu uh, minatul minatullabi okey okay. adakah awak dah baca tajuk ni. Boleh mm -hmm. tak seorang yang menceritakan berkaitan dengan Asrul Yunani ini? Okey, Ustazah. Bagi mereka uh, masa sikit, Okey, boleh. Uh, mungkin dia dah buat preparation yeah, ke yeah, kan? Uh, yeah, untuk betul. mereka nak menerangkan tentang Asrul Yunani. Yeah. Tapi kita berehat seketika. Tariq Ilan Najah, SPM Ishrin Wahid Wahid Ishrin. Kembali selepas ini. Baik. TV KPM Didik TV KPM Alright, ahlan wa sahlan menjadir ila barnami ilan ila Najah SPM 2021. Al-yawm ana ustazah mumtazah uh, wahia ustazah Siti Zubaidah Othman uh, fil Maddah manhaj al-ulum al-islami. Okay. Baik, ustazah, yeah. ah sekarang ni kita berada pada nasyaah. Betul tak? Nasyaah. Ah, ah. ah. ah sebutan kena betul eh. <laughs> nasyaah iaitu perkembangan Kembangan. ilmu mantik ini ah, dan ienya bermula pada asr Al Yunani. Yunani. Ya, baik. Ha, murid manakah yang akan menceritakan tentang Asrul yani, Yunani ini, Ustazah? Puteri. Oh, Okey, silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Okey, so apa yang sebenarnya berlaku pada zaman Asrul Yunani? Dia bermula pada kurun ke-5 sebelum Masihi. Uh -huh. Apa yang berlaku pada ketika itu ada suatu golongan. Kita gelar sebagai golongan supa orang-orang uh -huh. Sufis mereka semua telah berhijrah ke Athens atau sekarang ni kita namakan Athens tu Greek. Uh -huh. okay. So apa yang mereka buat? Mereka telah mengembangkan satu fahaman buruk ataupun kita sebut dalam bahasa Arab afkar as ah. Mereka mengatakan bahawa sebenarnya neraca kebaikan dan keburukan itu bergantung pada perspektif individu masing-masing. Uh -huh. Contohnya, kalau mereka kata uh, solat itu wajib adalah wajib bagi orang yang kata wajib. Kalau mereka kata solat itu salah maka solat itu mereka tak buat. Hmm. Itu yang maksudnya neraca kebaikan dan keburukan diukur oleh perspektif masing-masing. Jadi, perkara ini berlarutan sehingga munculnya satu tokoh Yunani, satu tokoh falsafah Yunani yang diberi nama sebagai Socrates. Socrates ini dia telah menentang fahaman Sophistun dan mengatakan bahawasanya Neraca kebaikan dan keburukan itu bersifat tetap Dan tidak berubah Maksudnya kalau solat itu wajib Maka itu adalah wajib bagi semua orang ha, Macam tu okay? uh, Jadi Jawapan Azhar eh Oh, cukup luar biasa. Ha, macam mana Ustazah, kita nak bagi berapa markah dekat jawapan dia ni? Kita kalau macam ni nampaknya dia kena bagi enam markah lah. Enam sebab markah. banyak jelas-jelas wow. padat. Ya? Cara ha. dia cakap pun dah macam Ustazah yeah. lah. dah. <laughs> Okey Ustazah. Yeah. Apa pandangan Ustazah tentang uh, jawapan murid kita yeah, tadi? Ya, betul. Tepat sekali. Mumtazah. Mumtazah hmm, ya putri. Masya Allah. Kalam ra'i. Okey. Kalam ra'i. sahih. Fil qarnil khamis qabla milad. Jadi mulanya tak daripada Kurun kelima sebelum Masihi ya, mm -hmm. telah datang satu kumpulan tadi seperti putri telah cerita mm -hmm. datang ke mana, datang ke Athena, mm -hmm. Iaitu nama golongan tersebut adalah Sophistian, Sophis, mm -hmm. golongan Sophis ya. Alright. Dia memang untuk merosakkan akal fikiran manusia ketika itu. Yang ini golongan kumpulan Sophis tadi Okey. Jadi akhirnya muncul seorang tokoh ...iaitu Socrates. Socrates datang untuk mengubah, yakni ini untuk menangkis pemikiran yang tidak baik yang dibawa oleh uh, siapa tadi sofis mm -hmm. sofis okay. tadi okey kemudian muncullah pengikut-pengikutnya antaranya adalah Aflatun yakni plato mm -hmm. okey itulah okay. sahaja berkaitan dengan asrul yunani okey sekarang yang kedua? adalah asrul islami okey hmm, siapa pula sezat? siapa pula yang nak cerita ni <laughs> kita tengok uh, ni dah ulang kaji kan? dah ni ha jadi Aha. dia kena terangkanlah Hazza nak dengar baik hmm. siapa soza okey Syabil, tak fadal. Okey. Uh, pada zaman Islam ni, uh, dia nak cerita yang orang Islam ni tidak mengambil berat pasal kaedah berfikir ni kecuali pada zaman pemerintahan awal Abbasi. Sahih. Uh -huh. uh, zaman ini dikenali sebagai zaman ah uh, pen terjemahan. Dan, dan penyusunan Zali. ilmu. Betul. Baik, antara mm -hmm. akhir sekali siapakah dia antara tokoh-tokoh ulama? Minal ulama allazi ishtaghilu fi hadzal ilmi. Ah, uh, antara ulama yang uh, zaman ni adalah Abdullah bin Muqaffa. Jadi, okay. uh, Imam Ghazali. Roz, ya, yeah, baik. Sahih. Dan akhir sekali uh, Ibn Sina. Ibn Sina. Ya, yeah, ramai lagi antaranya. Mm -hmm. Tapi antaranya yang Syabil sebut tadi Ibnu Sina, Abdullah bin Ibn al-Muqaffa' dan juga siapa lagi seorang syabis sebut tadi? Al-Ghazali, Imam mm -hmm. Al-Ghazali, Al-Ghazali ya. Okay. Boleh, bagi okay. tak, boleh bagi full mark tak ustaz? Boleh bagi full mark juga. Okey, tahniah. Hmm. Ha. Baik, mumtazun. Alhamdulillah. Okey. Oke, okay. okay. asrul hadis. Asrul yang terakhir, yang ini asrul okay. hadis ini zaman sekarang. Mm -hmm. Okey, siapa yang ha. nak cerita ni? Siapa nak cerita Manturi. ni? Menturi. anak muallimah. Oh, Baik, تفضلي. <laughs> <Dayang. laughs> Okey, dah, Tepat apa yeah. Okey. Asrul Hadid ni uh, maksudnya zaman moden. Ya, yeah, betul. Zaman moden. Ilmu mantik ni telah diubah daripada mantik odim kepada manhaj hadith. Maksudnya daripada yang lama berubah kepada yang baru. Ya, yeah, daripada zaman klasik, uh, yang lama uh, tu, hmm. tu maksudnya ilmu mantik klasik kepada, kepada ilmu uh, mantik moden. Betul, ilmu oh, mantik moden. Terima kasih a klasik ni dia menekankan penelitian dan pembuktian dan uh, pada ilmu pada zaman hadis ni telah diubah kepada mantik moden iaitu mereka menekankan kajian dan hasilan okey bila dia dah ubah ni okay. ilmu ni um, masih bertahan sehingga kini kerana ulama-ulama terdahulu maksudnya zaman sebelum hadis ni maksudnya saudara Islam sebelum-sebelum tu mereka juga um, telah ter, uh, terpengaruh dengan ilmu ni. Jadi bila bila orang terpengaruh... Ter, uh, telah Jadi siapakah uh, dia antara ilmu... tokohnya yang ulama muslim itu? Aha. Yang uh, siapa uh, katanya, dia? Dia sebenarnya Ibnu Haitham. Faham? Dia telah Aha. Me yang tokoh Muslim yang mempelopori ilmu mantik moden tersebut. Hmm. Okey. Hmm. Kemudian muncul tak ada yang adakah muncul um, ulama barat pula? dalam mempelajari ilmu mantik ini pada zaman hadis ini, Dayang, ada tak? Ya, ilmu ini tersebar sehingga ke barat. Ya. antara ulama'nya ialah Roger Bacon. Ya, betul. Sahih. Roger Bacon dan Ishak Newton. Ishak Newton. Oh, oh daripada ya, barat dia pula mempelajari ya, ya, ya ni, Betul. Uh, Asrul Hadis ni Syazah. Oh. Pada zaman Asrul Hadis muncul ulama barat yang mempelajari hmm. ilmu mantik ini. Okey. Okey. Okay. Time Asanti Dayang wakulukum okey saza okey taip kita dah uh, berkenal tadi dah tahu dia punya sejarah mm -hmm. sekarang kita nak berkenalan pula dengan tokoh tokoh tokoh-tokoh ilmu mm -hmm. mantik ini antaranya adalah Arustu. Okey Aristoteles adalah muallimul awal fil mantik. Dia adalah guru pertama dalam ilmu mantik. Kenapa? apa? annahu man jama'a syattatil mantik. Dialah yang mengumpulkan ilmu mantik ini. Okey antara buku dia yang terkenal adalah Kitabul Urjanun. Okay. dan apa dia pemikiran eh uh, siapa namanya Aristotle ini uh -huh. dia mengatakan bahawa an mantik yani ilmu mantik ini adalah alatul fikri satu alat untuk berfikir. Uh -huh. okay, itu menurut uh, Aristotle. Kemudian menurut Al-Farabi pula adalah Farabi adalah muallimus uh -huh. Dia adalah uh, tokoh yang kedua ataupun guru yang kedua dalam ilmu mantik. Kerana apa? Dia sangat mengambil berat tentang penulisan ...mu'alim awal. Man mm -hmm. mu'alimul awal? Mm -hmm. ha, siapa mu'alim awal tadi? Aa, siapa, siapa nak jawab? <laughs> ha, siapa mu'alim awal tadi? okey. Jadi, dia memang sangat mengambil berat... ...berkaitan mm -hmm. dengan ilmu Arustur tadi. Okay. Itulah dikenali sebagai mu'alimus Sani. Antara penulisan dia, ta'lifuhu mantik al-farabi wal-burhan. Mm -hmm. okay. Apa pula? Mahwa afkaruhu. Apa dia pandangan? Pandangan siapa tadi? Al-farabi. Okay. An ilmu mantik an al mantik yuzawwid 'ilm al lughah dengan ilmu mantik ini dapat menambah bahasa dari sudut lughalah ah ha, itu mm -hmm. menurut al farabi okey wa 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 bizalik ibnu sina wa ba'din ya ibnu sina ibnu sina huwa mu'allimus salis dia adalah guru yang ketiga pula tadi aristotle yang kedua al farabi sahih mm -hmm. wa salisan adalah ibnu sina ibnu sina adalah mu'allimus sanis fil mantik dan terkenal dengan ilmu falsafah kedoktoran, uh, fizik dan uh, matematik real Ya, okay, antara buku yang terkenal, kenal, shifa hmm. An-Najat, Uyunul Hikmah dan banyak lagi lah. Okay, apa pula? Mahua Afkar uh, Ibn Sina. Apa pandangan Ibn Sina tentang ilmu mantik? Ilmu mantik khadim likul ulum likaunihi alat utamakuniha min tahsilil ulumin nazariyah wal aqliyah. Okay. Kerana ilmu mantik ini adalah asas ataupun basic kepada segala ilmu yang lain mm -hmm. itu menurut Ibn Sina. Okey, okey. Dan akhir sekali Imam Al Ghazali mm -hmm. dia terkenal dengan falsafa, ilmu falsafa dan juga tip wal mantik, wa -aidan, usul ufiq wa ilmu al kalam, wa tasawuf. Dan sebenarnya dia adalah orang pertama yang menggabungkan... ...mazajal mantik dengan ilmu Islam. Mm -hmm. okay, dia Imam Ghazali lah orang yang pertama. Kalau soalan dia tanya siapakah orang pertama yang menghimpunkan... ...atau yang mazajal menggabungkan antara ilmu mantik dengan ilmu Islam... Jawapannya adalah Imam, Imam Al-Ghazali. Al Okey, oh, ini right. adalah antara taklifuhu buku dia ataupun uh, penulisannya Mustasfa Maqasidul Falasifah. Okay, kita tengok pula kepada afkaruhu. Apa dia pandangan uh, Imam Al-Ghazali terhadap ilmu mantik? Al-mantik huwa alatuz zihniyah amatan ladal bashar. Laisa hakran uh, alal falasifah faqad. Ilmu mantik ini umumnya terdapat di kalangan uh, manusia semuanya bukan sahaja hanya untuk ahli falsafah sahaja. Oh. Uh, jadi semua orang boleh mempelajari ilmu mantik bukan uh. orang ahli falsafah sahaja yang menggunakan ilmu mantik tersebut. Uh -huh. Ini adalah menurut Imam Al-Ghazali. Okey. Okay. Ini di antara tokoh-tokoh yang terdapat dalam zaman ni. Ya, ada berapa ni, tadi tokohnya, Aiman? Ha, ada empat Ustaz. Ya, yeah. yang ha. pertama tadi Arustu, yang kedua Al-Farabi, Al yang ketiga Ibn Sina, Ibn Sina. yang keempat Al Imam Al-Ghazali. Asan. Okey. untuk saya, Zuzak? Untuk awal, untuk untuk Aiman Ustazah bagi Uh, berapa kita nak bagi? Lapan lah. Ui, banyak ni markah. <laughs> satu soalan dua. Kalau tak, kalau satu salah satu markah, hanya dapat satu, dua, tiga, empat sahaja. Hmm, okay. Kalau nak dapat markah lebih lagi, Suzah, yeah. Ah, uh, nanti kena ambil subjek dengan Suzah lah. Yeah. <laughs> ataupun boleh beri penerangan yeah. berkaitan dengan apakah pemikirannya, afkarnya, yeah, betul. Uh, dia punya penulisan kitab-kitabnya dan sebagainya, yeah, betul. Zaza, kan? Hmm, betul. Okay. okay. biasanya dia tanya, uh, siapakah dia tokoh ataupun guru pertama, guru kedua, guru ketiga, guru ketiga dia ada tak tadi guru ketiga tak ada mm -hmm. ke ada tadi guru ketiga tadi <laughs> <laughs> dia akan tanyalah Mu'alim awal mu'alim usni siapa okey kemudian uh, itu yang pentinglah untuk uh, nubzah qasirah tak perlu nak hafal semua untuk tajuk ini hanya faham cerita dia sahaja Biodata dia tu fahamkan sahaja. Mm -hmm. Cuma dia punya afkar tu kena faham jugalah ataupun oh. kena lah. Setakat sikit saja ni insya-Allah boleh mm -hmm. boleh hafal. Okay. okay. Kalau okay. ada pelajar yang boleh buat ayat sendiri silakan. Oh, lagi bagus. Ha, usah lagi usah bagus. Kan? Ha, dia hmm. tak perlu nak hafal lah. Okey. Okey. Ini kita dah selesai dah berkaitan dengan tokoh Ustaz. Ya betul. dan ini kita nak pergi pula berkaitan dengan ikhtilaf ulama berkaitan dengan hukum taklim ilmu mantik. Dipersilakan Ustaz. Okey, tadi kita dah tahu dia punya tokoh-tokoh dah berkenalan dengan tokoh-tokoh. Kita nak tahu pula apa hukum mempelajari ilmu mantik. Mm -hmm. Jadi untuk bab satu ni memang dia akan terangkanlah apa dia hukum mempelajari ilmu mantik tersebut. Adakah wajib Adakah wajib tu buat dia perlulah perlu nak mempelajari ataupun adakah haram mempelajari ilmu mantik? Oh. Okey ataupun adakah harus mempelajari ilmu mantik? Okay, mm -hmm. kita tengok satu persatu. Okay. Uh, terdapat okey untuk ikhtilaf ulama fi hukum ta'lim fi ilmu mantik ada berapa akwal? Kalau kita mm -hmm. tengok kat uh, slide tersebut hanya ada salah satu akwal sahaja. Mm. Bila soalan dia tanya uh, kam akwal ulama fi hukum ta'lim ta, hukum ta ilmu mantik? salasat akwal faqad mm -hmm. awalan tahrim okay? Uh -huh. tahrim mempelajari ilmu mantik ini oh, man qala man qala oh, ibnu Ibn salah, salah. wa nawawi oh, jadi okay. siapa yang sebut haram itu ibnu salah wa nawawi mm -hmm. untuk bab ini murid memang kena hafal oh. murid memang kena hafal siapa yang cakap haram ibnu salah siapa yang cakap harus pula kerja lagi uh, istihbab misalnya hujjatul islam imam ghazali okey Wa akhiran qawlu thalis jawas. Yang ini harus. Uh, jawas ini ada perbahasan dia lah. Jawas ini mesti orang itu faham uh, akidah Islam. Betul atau salah. Okay. Kalau dia tidak memahami uh, akidah Islam, ya, dapat membezakan antara akidah betul dengan akidah yang salah, dia jatuh kepada haram. Oh, Man kaya betul. Maksudnya dia kena ada basic akidah yang yeah, baik. Hmm. Yeah. Kalau dia tak kuasai betul, dia akan jadi haramlah sebab takut tersalah tersalah Aha. menggunakan ilmu tersebut. Okey. Manqalah kena tahu siapa yang berkata, ini yani Al-Farabi wa Ibnu Sina wa -ibnu Hazmi. Hmm. Ketiga okay, tokoh tersebut yang meletakkan hukum harus jawas. okey dan ini hafal. berkaitan dengan ikhtilaf ulama berkaitan dengan mempelajari ilmu mantik ustaz kalau macam kita ni kita ambil yang mana satu ustaz haruslah kita ambil harus dalam pembelajaran Atau ataupun boleh juga istihbab mantik. istihbab digalakkan hmm, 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 baik ustaz ha supaya okay. apa biar pemikiran kita ni tak adalah terpesong ustaz yeah, kan contohnya okay, okay, macam solat mm -hmm. kalau kita tak tahu apa itu solat Uh, jadi, macam mana kita nak sembahyang? Jadi, oh, kita oh. tak tahu pergerakan solat dan sebagainya. Kita betul. tak fahamlah. Mm -hmm. uh, okay, Baik. Macam Maksudnya, itu. ilmu mantik ini membantu, Ustazah. Be Baik, betul. Uh, Okey, Ustazah. Yeah. Kita nak sambung lagi selepas ini right. uh, dalam ilmu mantik. Tapi, oh, kita yeah. berehat seketika, Ustazah. Yeah, kita boleh. kembali dalam Road to Success SPM 2021. Kembali selepas ini. KPM DD TV KPM Assalamualaikum menjadi ila bernamii story ila najah SPM 2021. Wa Okey ustazah. Kita dah belajar berkaitan dengan uh, siapakah tokoh-tokoh ilmu mantik, apakah yeah, hukum hakamnya ustazah. Yeah. Tapi uh, sebenarnya ilmu mantik ni apakah kepentingan. kepentingan dan kelebihan kalau kita belajar ilmu mantik ni ustazah? Ya yeah, betul. Silakan. Ya yeah. jadi syukran ya uh, Aiman. Mm -hmm. Setelah kita tahu takrif dia, yeah. dia punya nasyah dia Lepas hukum mempelajari. Jadi kita akan uh, rasa macam nak belajar. Betul. Okay, jadi apa kaitannya pula? Bila kita ada yang memantik ni, kita nak kaitkan dengan kehidupan seharian kita. Jadi macam mana? Apa dia kepentingannya? Mahwa ahmiah, mahiyah ahmiah, awalan taudih, mabadi utafkiru salim. Jadi kita akan menjelaskan prinsip asas supaya kita sentiasa berfikir dengan salim, yang ini baiklah. Okay, yang kedua, tamyiz yakni boleh membezakan antara afkarus saiba antara uh, pemikiran yang betul anil khati'ah daripada pemikiran yang salah. Mm -hmm. Contohnya kita tahu mencuri hukumnya apa? Okay. Kemudian ataupun bersedekah apakah hukumnya? Mm. Jadi kita akan dapat membezakan antara baik dan juga buruk. Baik mencuri itu baik ke tidak? Oh tak baik. Ah, tak baik. Jadi nanti bila tidak baik okey. Jadi itulah kepentingannya kita boleh praktiskan dalam ya. kehidupan seharian kita. Hmm. Itulah di antara ahamiah al-mantiq. Kalau tak puasa Zaza, baik ke tidak? Kalau tak puasa di bulan Ramadan haramlah tak bolehlah. Haro, Jadi tak, tak boleh. boleh. Dia kena puasa wajib ya, eh, wajib puasa wajib. di bulan Ramadan ke. Okay, okay. lagi pun kita nak masuk bulan Ramadan. Betul Zaza. Okay tapi uh, mesti kita dapat memandu akal fikiran kita supaya kita boleh berfikir dengan baik ataupun rasional lah. Itu okay, itulah hmm. matlamat dia ataupun kepentingan dia. Okey. Okay itu saja. Ah, kita nak nak test anak murid nak saya. saya. Test yeah. anak murid Ustaz kita nak buat tadribat, iaitu kita nak buat latihan sikit sahaja. Yeah. So, lah, ya, latihan sikit. Ah, sebab uh. nampak mereka ni macam dah confident dah ni boleh jawab soalan-soalan pada Ustaz Yeah. Wow, soalannya mencabar Ustaz kan? <laughs> okey, boleh kita mulakan? Okey, boleh. Baik. Uh, untuk soalan ini, okey, untuk soalan ini uh, Bentuk soalan ini duduk dekat bahagian A, yang ini mm -hmm. OPB, pelbagai bentuk. Okay. Ini antara bentuknya. Lah. Pelbagai bentuk tu ada banyak lagi bentuk. Suaikan, mm -hmm. ABC, betul-salah. Okay. Yang ini adalah pilih jawapan yang betul. Tapi pastikan tulis jawapan di mana. Mm -hmm. Kat dalam kertas soalan ke dalam buku jawapan? Ha, anak ke. murid Saza. Soalan soalan ha. kita soalan dalam, lah. dalam kertas soalan nanti makahnya kosong. Kalau kena tulis dekat Kalau dalam kertas soalan nanti kertas soalan diambil oleh eh, awak buat awak, macam mana kertas soalan tu boleh bawa balik. Aha. Tapi sekarang punya bila sekarang punya trend tak boleh bawa balik sebab Aha. SOP lah. Ah. Sebabnya ada orang yang mengambil keduduk, uh, mengambil SPM semula hmm. ya. Tapi kalau dulu Kata soalan ni boleh bawa balik. Aha. Jadi bila bawa balik, siapa nak semak? <laughs> ah, diri so sendiri semak. semak eh? ah, tak boleh. <laughs> okay. Jadi kena tulis dalam buku jawapan. Oh, okay. hai, kalau silap tu, Ustaz rugi. Ya, yeah, sangat-sangat kan? rugi. Ah, tapi keluar Dewan tu, muka bangga. Ya, yeah. <laughs> saya memang pesan banyak kali kepada anak murid. Pastikan jawapan tulis dalam buku jawapan. Okey, hmm. Zah, kita cuba. Okey, cuba. Yang pertama. Manturid. Manturid, iaitu Aha, Labi. Siapa dia? Okay, siapa Sila yang nak tangan jawab tangan ni? Dan, dan cuba, dan cuba baca soalan pertama. Baik, tafadhal. Nazif. Okey, bacakan soalan okay, pertama kan dan soalan. dan cuba jawab. Yung tempat kosong bil muallim awal wa ilmul ilmu mantik. Okey. Jawapan dia. Yung urufu arustu bil muallim awal wa ilmul ilmu mantik. Ya, sahih. Ahsan tan Yu'rafu Yung urufu arustu kita dah belajar tadi. Yung urufu arustu bil muallimul awal. Highlightkan bila dapat soalan, highlightkan. Yang pentingnya dia nak tahu adalah muallimul awal. Mm -hmm. Siapa dia guru pertama yang mempelopori ilmu mantik tersebut? Jawapannya oh. Al Ijaba Arustu. Ahsan. Betul di situ muallim awal. Ya, kata oh, kunci dia, okay. ada kata kunci dia muallimul awal. Bila mm -hmm. nampak muallimul awal, tahu dah jawapannya adalah Arustu. Okey, oh, okay. Muntaz. Muntaz ya, Al Nazif. Taip, soalan ustaz ni. Tafadhal. Silakan siapa nak cuba silakan angkat tangan. Ana. Okey, okay. tafadhali. Okay. Tafadhali. Kitab Al-Mustasfa huwa kitab allazi allafahu Imam Ghazali fi 'ilmi mantiq. Mhm. Mm kitab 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 Al-Mustasfa. Betul ke, Zah? betul. Oh, Tadi kita right. tak ada belajar pun syarah itu yakin. Mm -hmm. Tadi kita tak ada jumpa pun nama jumpa kitab ya? kan. <laughs> Jadi kita jawapannya adalah Al-Mustasfa. Okey. Okay? Al-Mustasfa sahih. Okey, seterusnya qalaman. Okay. Mm hmm. Siapa nak cuba? Siapa saya pun nak cuba. Oh, man Okey, nak Safin, تفضل. Qala Ibn Salah yang cari... kita ta'lim ada ilmu mantik. Ya, Ibn ah, Salah. Ibn Salah. Qala Ibn Salah sahih. Oh, okay. Ya, Ibn Salah yang menyatakan haram mempelajari ilmu mantik ini tadi. Oh, hmm, jadi tu yang Hazap dah tekankan tadi. Hukum mempelajari memang sangat pelajar memang sangat kena hafal. Oh. Kalau tak hafal, kalau banyak soalan ditanya berkaitan dengan itu awak tak dapat jawablah. Oh, ya yeah, dia pula fakta. Betul. Fakta memang kena ingat. Mm -hmm. okay. Ini di antara bentuk soalan yang yeah, terdapat betul. dalam uh, kertas Satu. Kertas bahagian, A. bahagian A. Dia satu A. kertas saja. Aha. Uh, tapi ini untuk bahagian A lah. Hmm, hmm. baik Saza. Okey. Kemudian soalan yang keempat. Mm -hmm. Dia lagi siapa yang manturij? Ana, saya Aduh. tak ingat. <laughs> siapa eh? Silakan. Okey, Syabil, tafadhal. Min ahammiyah ilmu al-mantiq hiya tanmiyah al-quwwah al-aqliyah. Yes. Di, ma di mazawil bahsu fi Okey. Okay. Memang ya, uh, ahamiyah ilmu mantik hiya tanmiyatul quwwatul aqliyah. Sekarang Kenapa? pun jismia. memang jismia. Ya. Oh. Sekarang memang kita belajar ilmu al akal atau ilmu mantik. Jadi takkan jawapannya jismiyah. Oh, Okey, okay. kalau ilmu jismiyah ni untuk subjek apa agak-agaknya Iman? Ini main. untuk riadah lah. Ya, itulah. untuk riadah. Bila untuk riadah ni takkanlah jawabannya tanmiatul quwa jismiyah. Oh. Mestilah tanmiyatul quwatul akliyah untuk so, lebih bonus. Ya, betul. Oh, okay. Sangat so, senang ha? sebenarnya ilmu mantik ini. Siapa yang takut dengan subjek ini? Sebenarnya subjek ini sangat mudah mm -hmm. apabila kita kuasai dengan betullah. Okay. Okay, okay. وآخيرا السؤال الخامس من تريد؟ أنا تفضلي نشوة لم يشتغل المسلمون بقوانين الفكر إلا في العصر الأول أباسي mm -hmm. ويُعرفوا بعصر الترجمة طيب ah. أحسنتي في إلا في العصر الأول okay. دي تانية لم يشتغل المسلمون بقوانين الفكر إلا في عصر الأول Abbasi oh. bukan Umawi. Kalau pilihan jawapannya Umawi itu salah lah. Mm -hmm. Jadi jawapannya Al Ijabah, Al abbah Abbasi. Oh, semua betul lah Ustazah berapa markah ni kita nak bagi satu, kepada mereka. Satu. Kalau ikut format dia hanya satu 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 oh, markah sahaja. jadi kita sahaja. dapat lima, lima markah. markah. Okey, okay. tanya. <laughs> Okey, um baik Ustazah, kita boleh teruskan okay, lagi. Okey, seterusnya. Okey, ini adalah uh, bentuk syaklu fi qismusani. Ya, uh -huh. ini bahagian ba. Dia akan ada empat soalan tadi Azalah terangkan. Soal awal, ilmu mantik tengah empat. Jadi inilah antaranya ilmu mantik tengah tampak. Sekarang kita baru belajar tengah tampak. Kemudian akan ada ilmu mantik tekatan uh, lima. Kemudian ada ilmu mantik tekatan, uh, ilmu usufik tekatan empat. Dan juga ilmu usufik tekatan lima. Okay, kita tengok kepada soalan yang pertama. Dia akan ada anak dia. Alif, Ba, Jim dan Dal. Jadi kita tengok dulu yang pertama. Dan tengok juga kepada markah. Unzur ha. ilal, ila darajah. Berapa markah yang dia nak dan barulah kita boleh tahu nak bagi satu poin okay. ataupun dua poin mm -hmm. atau bagi tiga poin dan sebagainya. Oh. Okay, soalan lu awal. Mata nasya ilmu mantik fil asri Islam. Bila Berkembang, mula berkembangnya kan? ilmu mantik pada zaman. Eh, mata nasya ilmu mantik fil asri Islam. Aha. Masa zaman Islam tu bila Ah, tarikh khusus dia tu mm -hmm. yang mula perkembangan tersebut okey ada nak jawab tapi satu markah saja susah eh ya sebabnya jawapannya sikit je okey ha hmm. ah, silakan Jawapannya, fil awal asrul abbasi ya yeah, itu saja oh, fil awal asrul abbasi oh, okay. sebab dia nak khususan fi asrul islami sahaja oh, okey yang, okay, yang kedua mungkin Asrul lain okey yang kedua taip asanti mumtazah ya putri ustaz so, ustani uzkur thalatha min al ulama al muslimin na ishtaghalu bi ilm al siapa dia saya ulama. nak cuba satu susah okey ha tafadhal ibnu sina ibnu sina oh, asante ah, Aiman. betul <laughs> dah seterusnya dah ah, boleh so... ambil subjek manhaj dah ni okey terima kasih ustaz dan siapa lagi, dua, siapa okay, lagi dua siapa lagi dua na siapa nak jawab mm -hmm. syabil ana ustaz okey tak fadal ah uh, uh, awal uh, imam ghazali sah mm -hmm. Al-Farabi. Al-Farabi. okay. okay, okay, ya, kita geng lah. Kita geng dua Nama eh. lah. <laughs> Nama tu pun dah memang dah biasa kita dengar. Oh. Ha, jadi bila dah biasa dengar, insyaAllah murid tak ada masalah lah untuk menjawab soalan ini. Mm -hmm. Okey. Ba. Lima zayong antar baru arus tu huwal wadik. Mana wadik? Mm ini -hmm. pelopor. Ilmu mantik. Kenapa kita kata arus tu ini adalah pelopor ataupun orang yang mengasaskan ilmu mantik ini? Mm -hmm. Okey, siapa nak jawab? Manturid. Alright. Okay. Siapa nak cuba? Macam susah sikit. Macam susah, susah sikit, ya. Yeah. Yeah. Alright. Anak susah. Okay, oh. tampak tak Safin. Ha, Mumtaz. Safin? Dia nak buat awal main jamaah. Yeah, mantik tak nak main tak Ya, kerana dia lah, okay, Asanta, Mumtaz, Safin, kerana dia lah orang yang mula-mula menghimpunkan atau mengumpulkan ilmu-ilmu mantik itu. Mm -hmm. okay, jadi, yang ini memang kita kena tahulah ataupun kalau lebih mudahnya awak hafal sahaja kenapa okay. dia dianggap sebagai pelopor pertama. Uh -huh. hmm, kenapa bukan Al-Farabi? Kenapa bukan Ibn Sina dan sebagainya? Okey. Wa soalul akhir bayin ahamiyatain. Dia nak dua ahamiyatain fi dirasati ilmu mantik. Apakah kenapa? kepentingan saya? Dia nak terangkan. Hmm, silakan. Hmm, Okey, ahamiyatain. Dia nak dua sahaja. Oh, tapi Mantul markahnya dia. banyak satu. Ah, Makanya jadi empat. satu satu jawapan dua markah. Oh, Sebab okay. agak ahamiyatain ni agak beratlah sikit dia oh, punya bentuk soalan tersebut. Sebab kena tersebut. Ayat, Azazah, Ya, betul. Silakan. Siapa Silakan. nak cuba? Ana Ustazah. Rafat uh -huh. Daya. Min aham miyah. Bidi rasa ilmu wa taubih umur mabadi itafkir as-salim. Okay. Tumma tamizu afkar as-saibah anil khatiah. Ya, oh, uh, Asanti. Dia dahsyat, okay. lak, Memang yang pertama, dia nak jelaskan. Uh, antara pemikiran yang baik dengan yang salah lah. Mm -hmm. Yang kedua dia dapat membezakan baik dengan buruk. Mm -hmm. itulah dia mm -hmm. ahamiyat Yang ini Kalau dalam bahagian murid, berapa ustaz? Ini Soalan bahagian ba. Ba. Okey. Oh dah okay. kalau semua jawapannya betul tu tadi berapa markah semuanya Markah Saza? semua sebenarnya ada lagi Alif Ba Jim dal. dal. Satu soalan besar ni membawa 20 markah. Oh banyak ah, tu. Banyak. Ah banyak. Jadi untuk contohnya satu bab sahaja yang kita belajar hari ini ada lagi sebenarnya anak-anak lagi soalan. Oh. Okey, sebelum tu saya nak tanya anak murid saya. ya Tullabi hal indakum sual? Mhm. Mm uh, ada soalan uh, anil, tak? Anil anil maudu'. Ah uh, silakan kalau ada soalan. Okey, uh, Syabil. Indi soalan. Okey, تفضل. Uh, saya nak tanya yang tentang tasawur dan tasdik tadi. Okey, tasawur dan tasdik? Uh, kalau yang tasdik ni dari segi nahu, kita boleh kata dia mubtada dan khabar, Ustazah. Betul. Mhm. Mm ya, yeah, kalau dari sudut nahu kita boleh kata dia uh, mubtada khabar. Sebabnya untuk tasdik, tasawur kalimatan fakat. Mm -hmm. Satu kalimah sahaja. Tapi untuk tasdik mesti jumlatan. Okay. Dalam bentuk jumlah. Kalau kita faham tentang jumlah Jumlah ni bagaimana? Mesti ada mubtada kalau jumlah ismiyah mesti ada mubtada dan juga khabar. Mm -hmm. Kalau jumlah fi'liyah mesti ada apa? Aiman. Fail, fa'il, maf'ul bih. Okey, tapi kalau biasanya dalam tajuk ini tasawur wa tasdik ni hanya jumlah ismiah. lah. Mm -hmm. Kebanyakannya adalah jumlah ismiyah. Okay. Jadi mm -hmm. dia mesti Uh, mubtada. Kalau dari sudut nahu lah, kita kata dia mubtada dan juga khobar. Okey, okay. okay. So, Qabla anantahi hal indah okay. nasiha qalil. Okay. Uh, anantahi. Tafadhali. Okay. Untuk okay. um, wakhiran, Arjuminkum... Uh -huh. uh, arju minkum uh, ishtahidu fi Okay, belajar bersungguh-sungguh. Uh -huh. okay. subjek ini bukanlah subjek yang susah. Kebanyakan murid dia akan menganggap subjek ini sebagai subjek yang berat. Okay, walaupun dia elektif. Okay. Tapi jika pelajar itu berminat untuk menyambung STEM uh -huh. ataupun nak ke Timur Tengah contohnya uh -huh. selepas ini ini adalah asas kepada silibus uh, untuk STEM tersebut. Oh, Okey okay. okay, Ustazah Ustazah punya cara cakap tu macam daripada Timur Tengah Ustazah. Eh tidak saya usim sahaja. <laughs> okay. Terima kasih kepada Ustazah Siti Zubaidah dan uh, terima kasih kepada murid-murid daripada Sekolah Agama Menengah Bandar Baru Salak Tinggi Sepang Selangor. Yeah. Baik kita dah berada di akhir rancangan. Kita bertemu lagi dalam Road to Success SPM 2021. Bye-bye. Bye. -bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Didik TV KPM Saya Zul Hazmi bin Zakaria, ayah kepada Nashwa, pelajar yang akan menduduki Pesan SPM Sistem Pelajaran Malaysia Harapan saya kepada anak saya Agar dia belajar dengan bersungguh-sungguh Mendalami ilmu pengetahuan dengan sebaiknya Terutama pelajaran bahasa Arab Yang menjadi satu medium untuk memahami isi kandungan Al-Quran Sebagai manual kehidupan seorang Muslim kepada Nashwa dan rakan-rakan anak saya, saya mengucapkan bintafik wan najah insyaAllah. Ayah Ibu kepada Nashua binti Zul Hazmi berharap agar beliau memahami dengan baik tentang apa yang dipelajarinya dari mata pelajaran Manahij Ulum Al-Islamiyah bersama Ustazah Siti Zubaida. Kerana mata pelajaran ini merupakan mata pelajaran yang baru bagi khususnya kepada pelajar-pelajar yang mengambil aliran kurikulum bersepadu di ini. Doa dan harapan semoga Nashua berjaya dalam SPM dan bidang yang diceburinya serta menjadi anak yang salihah serta dapat berbakti kepada agama bangsa dan negara.